Fokus berita tengah hari ini. Julang nama Sarawak setinggi tiang bendera Ibu Pertiwi. Sarawak sahut cabaran jadi Tuan Rumah Sukma 21-2024. Habuan menanti atlet Sarawak jika pamer prestasi cemerlang dalam Sukma 21-2024. Dato' Gerard Rentap galas Chef D-Mission Kontingen Sarawak. Pertubuhan Juruukur Diraja Malaysia di Pelawar bekerjasama dengan Kerajaan Sarawak. Monumen 0 km akan dibina di Bandaraya Kuching. RUU Perbekalan Tambahan 2023-2024 diluluskan. Salam sejahtera dan salam Sarawak Maju Makmur bersama dengan saya, Mara Suji. Atlet yang bernaung di bawah panji bendera Ibu Pertiwi dalam Sukma Malaysia Sukma 21 Sarawak 2024 memegang amanah yang besar untuk menjulang nama Sarawak setinggi tiang bendera kebanggaan wilayah ini. Premier Sarawak, Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Dato' Abang Openg memberitahu bahawa para atlet yang terlibat perlu bekerja lebih keras untuk merealisasikan impian ini untuk menjadi wilayah yang hebat dalam sukan setanding dengan kemajuan-kemajuan lain yang telah dan sedang dikecapi Sarawak hari ini. Sebab ya kita kerja kuat, 100 hari itu kerja kuat-kuat. Macam kami kerja kuat. Sarawak dah tahu oleh orang. Orang Sarawak sedar lagi dia mata pokok. Orang Sarawak lakar ekonomi baru. Maka adik orang muda mesti membawa bendera Ibu Pertiwi macam tinggi tiang di Betafran. Beliau berkata demikian ketika menyampaikan amanat dalam majlis Our Star, Our Pride 100 hari menjelang Sukma 21 Sarawak 2024 di sebuah hotel terkemuka di Kuching pada Khamis. Tambahnya, beliau percaya atlet-atlet Suma pada kali ini mampu mengibarkan Ibu Pertiwi dengan megahnya sekaligus merealisasikan impian Sarawak untuk menjadi juara keseluruhan temasya berprestij ini. Kalau orang atasi dapat, saya atasi mustahil. Kalau Sarawak sudah menjadi ekonomi yang kedepan dalam ekonomi hijau, biarlah sokan juga kita ke hadapan di Malaysia. Hadir sama Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, Datuk Seri Fatinah Abdullah, Menteri Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom, Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Datuk Seri John Sikitayai, Setiausaha Kerajaan Sarawak, Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Operasi, merangkap Ketua Pegawai Eksekutif Sukma 21-2024, Datuk Hi Chang Ki, barisan timbalan-timbalan menteri serta tetamu-tetamu kehormat yang lain. Sementara itu, Datuk Patinggi Abang Zuhari berkata Sarawak menyahut cabaran untuk menjadi tuan rumah penganjuran Sukma 21-2024 walaupun belum tiba giliran untuk menganjurkan temasya tersebut. Katanya kesanggupan untuk memikul tanggungjawab ini memperlihatkan komitmen Sarawak untuk membangunkan bidang sukan di negara ini. Saya mengadah dengan Datuk Karim. Mun tempat lain si mau, demi sukma pembangunan sokan seluruh Malaysia, biarlah Sarawak menjadi tuan rumah. Premier Sarawak memberitahu para atlet yang bertanding perlu menggunakan kelebihan selaku tuan rumah untuk memperolehi keputusan terbaik sekaligus menjulang nama Sarawak sebagai juara keseluruhan.
mungkin tempatnya kita si berapa familiar. Kali itu kita di Sarawak pun. Bahagian Miri kita tahu, Bentulu kita tahu, Semanggang, Seriaman kita tahu. Semua acara kita ada di seluruh Sarawak itu. Selain pada Lembang lah. Miri, semua ada. Jadi, you got the advantage. Because home ground. Kena main ball juga lah. Dalam pada itu, atlet-atlet yang akan mengibarkan cabaran Sarawak pada Sukma 21-2024 bermula dari 17 hingga 24 Ogos depan dijanjikan habuan sekiranya dapat mempamerkan prestasi cemerlang dalam temasya dui tahunan ini. Premier Sarawak berkata pemberian insentif kepada atlet yang berjaya mengondol pingat emas akan bergantung kepada prestasi mereka. Memang kita ada program insentif kita. Kita tahulah atlet kita menang di apa nama acara lain pun. Kalau dia menang, kita kasih insentif. Ditanya jumlah insentif dijanjikan, Datuk Patinggi Abang Zuhari memberitahu insentif itu akan bergantung dengan prestasi dan keputusan dicapai para atlet Sarawak. Nangga performance sedaknya dulu. Beri khas, tapi nasib menang, saya ada reti juga. Menang. Terdahulu, Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah dalam ucapan aluannya mengumumkan pelantikan Timbalan Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak, Datuk Gerald Rentap Jabu sebagai Ketua Kontingen atau Chief de Mission CDM bagi Kontingen Sarawak untuk Sukma 21-2024. Menurutnya, Datuk Gerald Rentap akan mengalas tanggungjawab yang berat dengan sasaran kontingen Sarawak pada Sukma kali ini untuk muncul juara keseluruhan. It's an open secret, Datuk Petinggi. Timbalan saya yang menjaga sukan, yang berhormat Datuk Gerald Rentap Jabu, adalah ketua kontingen sukan Sukma kita untuk tahun ini. Atas bahu beliau memang amat berat. I've been pushing him and pushing him. He has been visiting so many of the venues where the athletes are doing their training. Nothing less than overall champion. That is my directive to him. Tambahnya, berbaki 100 hari lagi untuk mencapai matlamat juara keseluruhan di mana ia bergantung kepada para atlet, Datuk Gerald sebagai ketua kontingen termasuk semua penolong ketua kontingen termasuk pegawai-pegawai dan pelatih-pelatih yang terlibat. Dalam pada itu, Datuk Seri Abdul Karim memberitahu 5 perkampungan sukan utama juga telah dikenalpasti bagi memberikan tempat penginapan kepada 15 kontingen yang bakal bertanding di 9 bahagian di Sarawak. Katanya, perkampungan sukan utama adalah di Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS, Desa Sanyan di Sibu, Universiti Teknologi Mara UiTM Kampus Muka, Universiti Putra Malaysia UPM Bintulu dan Institut Kemahiran Belia Negara IKBN Miri. Pertubuhan Juruukur Diraja Malaysia RISM dipelawar untuk bekerjasama dengan Kerajaan Sarawak untuk meneroka kawasan baru seperti luar pesisir Pantai Sarawak. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Dato' Abang Openg berkata ia adalah perkara yang baharu untuk meneliti kandungan hidrokarbon di luar pesisir Pantai Sarawak untuk tujuan penyimpanan karbon. If that happened, I can tell you as far as the information that I have at the moment, Sarawak is one of the first to do carbon storage in this region. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis gala ulang tahun RISM Sarawak ke-50 di Pusat Convention Bonyo Kuching pada Khamis. Sementara itu, Dato' Patinggi Abang Zuhari mahu para juruukur mengadaptasi pendigitalan dalam gerak kerja mereka.
Langkah ini katanya akan memudahkan kerja-kerja ukur termasuk marin dan hidrolik untuk projek-projek kerajaan negeri yang kian bertambah. Hadir sama Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kuhian, Menteri Kerja Raya Dato' Sri Alexander Nanta Linggi, Pengerusi RISM Sarawak, Surveyor Shelin Toh Shio Lin, Presiden RISM, Surveyor Azman Shan, Muhammad Arifin, Setiausaha Tetap Kementerian Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Sarawak, Dato' Chiu Che Yao, Setiausaha Tetap Kementerian Sumber Asli dan Pembangunan Bandar, Dato' Abdul Julahi serta tetamu kehormat yang lain. Dalam pada majlis sama, Premier Sarawak turut melancarkan pembangunan Monumen 0 km yang akan dibina di sekitar bandaraya ini selepas reka bentuk dan lokasi ditentukan bersama pihak Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU. Monumen kilometer sifar atau 0 km akan dibina di Kuching sekaligus menjadi mercu tanda baharu bandaraya ini. Struktur 2 meter tinggi dan 3 meter lebar itu menyerupai dua ekor kucing yang memegang papan tanda 0 km. Tiga lokasi sudah dikenalpasti bagi membina monumen itu, antaranya berdekatan Mahkamah Lama Kuching, berdekatan Jabatan Daruhana Bridge dan berdekatan Jalan Gambir. Ia merupakan sumbangan Pertubuhan Juruukur Diraja Malaysia sempena sambutan ulang tahun ke-50 pertubuhan tersebut dan dijangka dibina dalam tahun ini selepas reka bentuk dan lokasi ditentukan bersama pihak DBKU. Untuk makluman, monumen 0 km menandakan lokasi atau asal tertentu biasanya di ibu kota dari mana jarak diukur lazimnya dari pejabat pos. Beralih dengan laporan persidangan Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak ke-19. Dun Sarawak meluluskan rang Undang-Undang RUU Pembekalan Tambahan 2023-2024 selepas mendapat undian majoriti. Kelulusan RUU tersebut diumumkan oleh Speaker Dun Sarawak Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfia Awang NASA pada Khamis. Timbalan Premier Sarawak merangkap Menteri Pembangunan dan Ekonomi Baru II, Dato' Amar Douglas Ugambas berkata, tambahan peruntukan sebanyak RM267,928,353 akan digunakan untuk membiayai keperluan-keperluan kerajaan. This additional expenditure is to meet the following. A. A total sum of ringgit Malaysia, 112,486,000 is required by the Department of the Premier of Sarawak to cater for the following. 1. Rental of office building amounting to ringgit Malaysia, 42 million. 2. Operating grant for ICAT University College amounting to ringgit Malaysia, 30 million. 3. Operating grant for the University of Technology Sarawak, UTS, amounting to ringgit Malaysia, 19,200,000. 4. Operating grant for Tabung Ekonomi Gagasan Anak Sarawak, Tegas, amounting to ringgit Malaysia, 9,240,000. 5. Facilities Management Services for Government Office Complex amounting to ringgit Malaysia, 6,046,000. And 6. Grant to Yayasan Sarawak for Local Scholarship Program amounting to ringgit Malaysia, 6 million. Menurut Dato' Amar Douglas lagi, sebanyak RM78 juta diperuntukkan untuk Kementerian Belia, Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak, MySet, bagi persediaan Sukan Malaysia Sukma 21-2024. Manakala RM16.04 juta lagi kepada Kementerian Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti KPWK untuk menganjurkan para Sukma 2024 dan RM15.59 untuk persiapan atlet para Sukma Sarawak 2024. Sekian edisi tengah hari bersama dengan saya, Maris Suji. Sebelum mengakhiri berita, sila like, share dan follow semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube untuk perkembangan terkini berita dari Sarawak.
mengakhiri buletin tengah hari ini dengan sorotan majlis Our Star, Our Pride 100 hari menjelang Sukma 21-2024 yang dihadiri Datuk Patinggi, Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari, Tun Datuk Abang Openg serta tetamu kehormat yang lain pada Khamis. Hashtag Saluran Informasi Rakyat Salam Ukas.